Is this thing on yet? Yeah. On, right? Yeah. Let's go, bro. Hi guys, happy new year. Okay, sekarang ni kita kena cakap sebab sekarang dah 2 bulan kan. So, tahun baru betul tak? 2 bulan Januari betul tak? Ya, aku tahu esok kerja. Second day, buat lawa. Nak cakap? Sila. From Lux Spectra ni, yes. Hope you guys continue supporting us lah eh. Happy New Year! Happy New Year! Ini mana, mana, mana? No entry! Kau nak tahu! So awkward. Tak, apa kita buat sekarang? Aku nak apa?